di Tanjung Channel. Hari ini kami akan memasak ini Gundam GM3. Oke, jom kita masak. Guys, okay, ni buku manual je. Okay. Jom kita mula. Tangan dengan siap, dengan kepala dah siap. Jangan lupa like and subscribe and comment. Saya dapat masak Gundam ni selama 4 jam. Okay, dah siap sudah. Apa Gundam kita? Okay, Gundam yang daripada Gundam model. Okay, jangan lupa like, share dan subscribe supaya kami akan masak lagi Gundam untuk anda semua daripada saya Muhammad Wafi dan Adik Wazir.